Cairan dadah sintetik dan psikoaktif jenis baharu, NPS, kini menjadi cabaran utama dalam isu penagihan dadah. Malah tanggapan pengambilannya tidak meninggalkan kesan jangka panjang juga adalah sangat tidak masuk akal. Ini kerana pakar perubatan telah mendapati dadah seumpama itu sebenarnya memiliki kesan ketagihan jauh lebih tinggi berbanding dadah tradisional. Syamimi Syarifan ada perinciannya. Majoriti yang terjerumus dalam penggunaan dadah sintetik dan NPS adalah golongan remaja yang merasakannya ia tidak berbahaya. Lebih membimbangkan, penagih dadah berdepan risiko mengalami kecacatan otak kekal sekiranya mengambil dadah jenis itu secara berlebihan. Melihat situasi yang membimbangkan itu, Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK mengambil langkah proaktif dengan melaksanakan strategi lebih komprehensif dalam usaha menjadikan Malaysia sebuah negara sifar dadah. Dasar Dadah Negara telah menggariskan peranan dan tanggungjawab kepada 10 kementerian dan 14 jabatan bagi membantu kerajaan mengatasi isu berkenaan. Ia termasuklah pendidikan, pencegahan, rawatan dan pemulihan serta penguatkuasaan. Dan maknanya daripada yang mereka yang terlibat dalam penyalahgunaan dadah di kalangan umur 13 ke 18 tahun lebih kurang 3.2%, di kalangan yang besar ni yang kita beri perhatian ni di kalangan umur 19 ke 39 tahun 73 ataupun hampir 74%. Ayat ini yang kita maknanya termasuklah pelajar universiti. Tapi jumlah pelajar universiti yang terlibat tu kecil. Tetapi kita nak akan memberi perhatian kepada kumpulan umur ni. Bagi membanteras penyalahgunaan dadah, ia juga harus bermula di peringkat awal kanak-kanak. Kesedaran awal amat penting agar golongan itu tidak terjerumus sehingga memusnahkan masa depan mereka. Dengan peruntukan 1 juta ini, di samping peruntukan daripada pusat, kita dapat expand ataupun melebarkan capaian kita ke universiti, sekolah dan komuniti sebagaimana yang telah kita lakukan sebelum ini. Pada 2017, lebih 25 kes penyalahgunaan dadah dicatatkan di kawasan bandar dan luar bandar. Beberapa lokasi seperti di kawasan Felda, Program Perumahan Rakyat PPR dan Perkampungan Nelayan dikesan sebagai kawasan berisiko tinggi penyalahgunaan dadah. Sebanyak 3.2 juta keluarga di Malaysia tinggal di kawasan berisiko tinggi yang mana elemen persekitaran kehidupan yang tidak kondusif menjadi penyumbang kepada faktor risiko dalam penyalahgunaan dadah. Sebagai itu, usaha memperkasa komuniti yang digerakkan oleh AADK menerusi kempen perangi dadah habis-habisan harus dipergiat dan disebarluas kepada seluruh masyarakat di negara ini. Syamimi Syarah Saripan, RTM.